Jadi soalan nombor satu, Mina mempunyai sebungkus gula-gula. Dia membahagikan separuh daripada gula-gula kepada adiknya. Okey, kan? Jadi yang ini cikgu nak label apa pun cikgu belum tahu lagi. Okey, jadi satu bungkus separuh ni bagi adik. Kemudian jadi maksudnya yang tinggal separuh untuk Mina. Okey, ini untuk adik, ini untuk Mina. Mina dapat 1/2 juga. Daripada ni kalau malam dalam gula-gula dalam bekas tu ada 10, maknanya 1/2 darab 10. Kalau dalam bekas tu ada 20, maknanya 1/2 darab 20 untuk tahu jumlah berapa. Okey, jadi selepas Mina makan 3 biji gula-gula, bungkusan itu masih ada 5 biji lagi. Okey. Jadi sekarang ni katalah satu bungkus tu X. Jadi adik ialah 1/2 X. Mina pun 1/2 X. Okey? Alright. Jadi yang ini adik dah ambil. Jadi bekas tu dah tak ada lah dalam bekas tu. Faham? Okey? Jadi kemudian bila lepas tu Mina makan daripada yang dia ada tu, dia makan berapa biji? Dia makan 3 biji. Daripada setengah tu yang ada dalam bekas tu, setengah tu dia makan lagi 3 biji. Bila makan 3 tolak 3 lah. So berapa lagi yang tinggal? Masih ada 5 biji lagi dalam ni. Ha. So berapakah biji gula-gula di dalam bungkusan itu pada awalnya? Okey? Jadi ini gunanya ini saja, itu 1/2 X tolak 3 sama dengan 5. Jadi setengah tadi itu, iaitu sebelum dia makan, campur baliklah. Jadi dapat 1/2 X sama dengan 5 tambah 3. Maknanya 1/2 bekas tu ialah 8 biji. Okey. Jadi nak tahu nilai X ialah 8 darab 1 darab 2/1. Sebab ni darab bahagi, jadi pindah sana pun jadi darab bahagi tapi terbalik. Okey, jadi bekas itu mempunyai 16 biji. Jadi apakah soalannya? Berapakah biji gula-gula di dalam bekas bungkusan itu pada awalnya? So, inilah jawapannya. Okey, kenapa cikgu baca sekali lagi? Nak check sahaja bahawa yang kita nak tu adakah nilai asalnya ataupun mungkin nilai-nilai tertentu yang dia nak. Okey, jadi nilai asalnya 16 biji. Okey, soalan nombor 2. Dalam acara merentas desa, di sebuah sekolah, murid yang menghabiskan larian dalam tempoh masa 1 jam akan mendapat 2 mata untuk rumah sukannya. Maksudnya, siapa yang berlari kurang daripada 1 jam, okay, akan dapat 2 markah, 2 mata untuk rumah sukan. Seramai 200 orang murid telah berjaya memperoleh mata. Okay, jumlah semua 280. Bilangan murid lelaki yang berjaya memperoleh mata adalah 60 orang lebih daripada bilangan murid perempuan. So, adakah kamu perlukan buat 2 algebra? Boleh, ya. Okey, jadi kita ada murid lelaki dan perempuan. Jadi, lelaki X, perempuan Y. Jadi, kemudian bilangan murid lelaki yang berjaya. Okey, jadi pertamanya kamu kena tahu X tambah Y sama dengan 280. Kemudian dikata lagi, bilangan murid lelaki yang berjaya memperoleh mata adalah 60 orang lebih daripada bilangan murid perempuan. Jadi yang kedua ialah X sama dengan Y tambah 60.
Okey, kalau maknanya kalau perempuan ada 100, jadi murid lelaki 160. Okey, jadi menunjukkan bahawa murid lelaki ada lebih ramai, 60 orang lebih ramai. Okey, jadi kita bagaimana cari nilai X dengan Y? Okey, jadi dalam kes ini cikgu nak gunakan cara penghapusan saja. Jadi cikgu kata X tolak Y sama dengan 60. Iaitu Y ni cikgu pindah ke sini. Jadi X tolak Y sama dengan 60. 60 tinggal sana. Jadi kita nak matikan. Dia tanya. Okey, dalam kes ini dia tanya berapakah mata yang diperoleh oleh murid perempuan. Jadi murid perempuan Y. Perlu tak kita cari nilai X? Tak perlu pun. Okey, kita perlukan nilai Y je. Jadi untuk tahu nilai Y, kita hapuskan X. Kita hapuskan X mana? Tolak X. Tolak. Yang atas tolak yang bawah. Jadi Y pun tolak, ni pun tolak. Jadi X tolak X akan dapat kosong. Y tolak tolak Y, iaitu 1Y tolak tolak 1Y akan dapat 2Y. Jadi 280 tolak dengan 60 akan dapat 220. Dan kemudian okay, so kita dapat nilai Y ialah 220 bahagi 2 iaitu 110. Okay, jadi dia tanya berapakah mata yang diperoleh murid perempuan. Jadi satu pelajar dapat 2 mata yang ni. Jadi ada 110 orang pelajar yang murid perempuan, 110. Jadi untuk tahu, jadi 110 darab 2. Okey, jadi dalam kes ni nilai X atau nilai Y tu tidak, bukanlah jawapan pada soalan yang kita cari. Okey? Jadi 220 mata. Itu yang kita nak. Dia tanya berapa mata yang diboleh oleh murid perempuan. So kita tak cari pun nilai X sebab dia tanya mata yang diboleh oleh murid perempuan. Dia cikgu cari Y dan darab 2. Dan adakah kita perlu tahu nilai berapa orang pelajar lelaki dapat? Tak perlu. Okey? Okey, soalan nombor 3. Jumlah wang simpanan Ella dan Zahida ialah RM2,000. Ella dan Zahida masing-masing menderma 1/4 dan 1/5 daripada wang simpanan mereka kepada sebuah rumah kebajikan orang tua. Jumlah wang yang diderma oleh mereka ialah RM440. Berapakah baki wang simpanan Ella dan Zahida? Kita ada 2 orang. Kita tak tahu berapakah jumlah duit Ella dan berapakah duit Zahida. Jadi kita letakkan algebra dulu. Ella ada RM X. Zahida ada RM Y. Jadi satu persamaan yang kita boleh dapat dari sini ialah X tambah Y adalah sama dengan 2,000. Okay, jadi jumlah duit Ella dan tambah duit Zahida ialah RM 2,000. Dan kemudian ada juga wang yang mereka dermakan iaitu RM 440. Jadi dia kata Ella menderma 1/4 dari duit dia. Jadi 1/4 X. Okay, didermakan. Dan kemudian Zahidah berderma 1/5. Jadi yang ni 1/5 Y. Okay, jadi jumlah duit ni ialah 440. Itulah persamaan kedua yang kita kena selesaikan dengan menggunakan teknik persamaan serentak. Jadi apa yang perlu kita buat di sini? Tengoklah kamu nak selesaikan cara apa, cara penggantian ataupun secara penghapusan. Mana-mana je. Okey. Tapi bagaimanapun, cikgu akan buat apa dulu? Cikgu akan hapuskan pecahan dulu. Jadi cikgu akan nak hapuskan pecahan tu, cikgu darab sini 4, jadi di sini pun darab 4. Jadi sini pun darab 4. Okey, boleh potong 4 dengan 4. 5 tak boleh potong dengan 4. Okey, jadi apa kita buat lagi? Kita darab lagi dengan 5. Supaya 5 ni berdarab dengan 5 di sini, boleh potong. Di sini pun darab 5. Di sini pun kena darab 5 lah. Jadi kita dapat satu persamaan lain, iaitu 5X tambah 4Y
sama dengan, ini cikgu tak tahu, 440 darab 4 darab 5, iaitu 8,800. Okey, jadi sekarang berdasarkan cikgu tengok pattern yang ada sekarang ni, cikgu nak gunakan penggantian. Tapi cikgu rasa cikgu tunjukkan kedua-duanya. Okey. Pertama, penggantian. Penggantian, cikgu akan jadikan salah satu daripada algebra di sini sebagai subjek. Kenapa tak jadi di sini? Sebab sini jadikan dia akan jadi pecahan. Jadi lebih baik yang kita ambil yang single-mingle ni. Contohnya cikgu kata X adalah 2000 tolak Y. Dan kita gantikan nilai 2000 tolak Y ni di mana X berada di sini, iaitu 5 darab X. Dan nilai X gantikan sebagai 2000 tolak Y dan salim yang lain. Dan kita boleh selesaikan persamaan ini. Kita akan dapat 5 darab 2000 dan 10,000. Dan 5 darab negatif Y, negatif 5Y. Dan tambah 4Y sama dengan 8,800. 8,800. Okay, keluarlah kan. Right. Dan disebabkan ini dengan ini, nilai ini, nilai algebra cikgu bawa ke kanan lah. Dia akan dapat 5Y tolak 4Y. Yang ini akan dapat 10,000 tolak 8,800. Jadi kita akan dapatlah nilai Y ialah 1,200. Bila dapat nilai Y 1,200, kita cari nilai X dengan menggantikan balik nilai Y ini sebagai ataupun gantikan Y sebagai 1,200. Jadi nilai X ialah 2,000 tolak Y. Y berapa ni? 1,200. So kita dapatlah nilai Y adalah 800. Jadi untuk mengetahui kamu, kita belum menjawab soalan. Kita dapat duit asal Ella dan dapat duit asal Zahidah. Okay. Okey, jadi itu nilai X dan Y. Tapi belum jawab soalan. Bagaimanakah cara dengan cara kedua? Cara kedua apa dia? Penghapusan. Penghapusan, kita tulis persamaan pertama. X tambah Y sama dengan 2,000. Bagaimanapun, yang untuk persamaan kedua tu, cikgu ambil yang ini juga. Okey, yang dah dijarabkan. Kamu jadikan dia dalam, bukan dalam bentuk pecahan. Tak bolehkah pecahan? Menyusahkan. Jadi kamu buat cara senang. Jadikan, hilangkan pecahan dan kita akan dapat sini adalah 5X tambah 4Y sama dengan 8,800. Nampak tak? Bahawa cikgu selangkan sikit. Kenapa selang sikit tu? Sebab untuk menggunakan teknik penghapusan, kamu kena jadikan salah satu daripada algebra X atau Y supaya dia jadi perkalinya sama. Jadi cikgu akan darabkan persamaan yang atas ni dengan 4 atau 5 bergantung kepada nilai apakah yang cikgu nak hapuskan. Contohnya cikgu nak hapuskan Y, jadi cikgu darab 4. Dan sini ialah cikgu darabkan sebelah, cikgu tulis bawah lah, iaitu 4X tambah 4Y sama dengan 8,000. Jadi kita tolak penghapusan, kita nak hapuskan dia. Jadi 4Y tolak 4Y, jadi kita hapus nilai Y. Jadi kita dapatlah 5X tolak 4X, dapat nilai X sama dengan 800, iaitu 8,800 tolak 8,000. Okay, jadi dapat nilai X dan 800. Dan kemudian kita gantikan pada salah satu persamaan. Nilai X contoh kita gantikan sini. Okay, kita tulis sini ya. Jadi X tambah Y sama dengan 2,000. Jadi X adalah 800. Jadi 800 tambah Y ialah 2,000. Jadi nilai Y ialah 2,000 tolak 800. Dapat 1,200. Okay.
kita dah dapat nilai duit yang dimiliki oleh Ella dan Zahida. Jadi Ella nilai X, Zahida nilai Y. Ini RM 800, yang ini RM 1200. Itu nilai duit asalnya. Berapakah baki? Okey, jadi sekarang ni dia dah mendema banyak satu per empat. Kita tak nak tahu duit baki dia. Kita dah nak close. Dia dema kan 1/4 dan 800. Dapat apa? Dapat 200. Jadi baki ialah 800 tolak 200 sama dengan 600. Kalau orang ada 800 dan dema 200 ni, orang yang memang pemurah. Okey. 1200 dia demakan 1/5. Darab dengan 1200. Dan kita dapat apa? 1/5 darab 1200, 1/5 darab 1200, iaitu 240. Di sini pun orang yang Zainal ni pun seorang yang pemurah, dia boleh demakan 1/5. Okey. Jadi kita dapat 1200 tolak dengan 240. Jadi baki duit Zahida ialah 900 RM 960. Okey, jadi tak semestinya persamaan serentak tu akan menghasilkan jawapan yang kamu nak. Kamu boleh mengira terus jawapan yang kamu nak, dan yang cikgu tunjukkan ni tidak mendapat terus jawapan yang kita nak. Kita dapat nilai-nilai, apa yang penting ni kita letakkan nilai tu di situ, dia itulah nilai kita dapat. Okey, jadi cikgu letak tadi nilai duit asal yang dimiliki oleh Ella dan Zahida. Okey, assalamualaikum. Soalan seterusnya, soalan nombor 4. Seorang peniaga dalam tarian menjual dua jenis baju, baju kurung dan baju kebaya. Keuntungan yang diperoleh daripada sehelai baju kurung ialah RM10 kurang daripada keuntungan bagi sehelai baju kebaya. Dia mendapat keuntungan sebanyak RM275 daripada jualan 5 helai baju kurung dan 8 helai baju kebaya pada minggu pertama. Pada minggu kedua, dia menjual 9 helai baju kurung dan 7 helai baju kebaya. Berapakah keuntungannya pada minggu kedua? Okey, jadi sekali lagi di sini cikgu akan letakkan algebra itu untuk ikut penyataan yang diberikan. Itu kita ada baju kurung, baju kebaya. Okey, kedua-duanya K. Okey, tapi kurung KU lah. KU, ini KI, kebaya. Jadi keuntungan dia apa ataupun berapakah keuntungan? Sebab kita bercakap tentang duit sekali, jadi keuntungan bukan hasil jualan. Dia keuntungan, jadi nilai keuntungan untuk baju kurung adalah RMX. Keuntungan baju kebaya RMY. Kita letak je apa-apa, kamu kena letak P atau Q atau apa-apa saja algebra, ikut suka. Keuntungan yang diperoleh baju-baju kurung adalah RM10 kurang daripada keuntungan selai baju kebaya. Jadi yang itu kita boleh buat satu penyataan. Baju kurung kurang. Okey. Jadi mana yang kurang? Nilai baju kurung kurang daripada baju kebaya. Dan masa lain, baju kebaya lebih mahal. Okey, jadi kamu boleh kata Y adalah X tambah 10. Okey, jadi keuntungan Y ini lebih mahal. Lebih mahal 10 daripada itu. Jadi, cikgu akan tambahkan ini, tambah 10, dapat keuntungan baju kebaya. Boleh tak kalau kita main tolak? Boleh. Tapi kalau kamu kena kata Y tolak 10 lah, sama dengan X. Okay? Nilai X tu kurang daripada Y. Okay? Tapi cikgu biasanya kalau letakkan Y lah. Y sama dengan berapa. Okay? Jadi, yang ini lebih mahal daripada yang ini. Jadi yang ni kalau tambah 10, baru sama dengan yang ini. Seterusnya, dia mendapat keuntungan sebanyak 275 daripada 5 helai baju kurung. Jadi bila dijual 5 pasang baju kurung dan 7 pasang, tak,
dan 8 pasang baju kebaya, 8Y, dia dapat keuntungan berapa? RM275. Okey, RM kita buanglah sebab kita tak menggunakan RM di sini. Tapi kita kena faham, ini adalah RMX, RMY. Okay, jadi bagaimana selesaikan? Sebabkan cikgu dah buat ni dalam subjek dia Y, cikgu lebih suka menggunakan teknik apa? Penggantian. Gantikan saja nilai ini di mana X berada. Oops, sorry. Di mana Y berada. Ikut subjek. Okay? Jadi kita dapat 5X tambah 8. Tempat Y itu gantikan sebagai X tambah 10. Sama dengan 275. Jadi kita dapat 5X tambah 8. X tambah 80. Sama dengan 275. Jadi sebab ini dah 8 darab X, 8 darab 10. Kemudian kita campurkan 8X dengan 5 dan 8X ni tambah bertambah 13X. Tapi nombor ni kita kena asingkan lah. Sebab dia ni adalah persamaan linear. Dan persamaan linear nak selesaikan, kita kena letakkan aljibra di sebelah, nombor di sebelah yang satu lagi. Jadi 275 tolak 80 ialah 195. Jadi kita kata 13 X sama dengan 195. Jadi nilai X ialah 195 bahagi 13, iaitu 15 ringgit. Okay. Jadi keuntungan daripada baju kurung ialah RM 15 ringgit. Keuntungan daripada baju satu lagi apa dia? Baju kebaya. Jadi nilai Y adalah X tambah 10, iaitu 15 tambah 10, iaitu 25. Tapi itu bukan soalannya. Soalannya ialah pada minggu kedua dia menjual 9 helai baju kurung dan 7 helai baju kebaya. Berapakah keuntungannya pada minggu kedua? Jadi untuk keuntungan minggu kedua tu, dia jual berapa? 9 helai baju kurung. Baju kurung 9 helai. Kena darab dengan keuntungan sehelai. Sehelai berapa ringgit? 15. Tambah dengan berapa keuntungan pada berapa helai tu, okay, berapa helai baju kebaya? 7 helai. Dan 7 ni darab dengan 25. Jadi kita kirakan, iaitu 9 darab 15 tambah 7 darab 25, iaitu 310. Jadi kedua dia keuntungan dia RM 310 ringgit. Kita sampai soalan nombor 5 untuk marilah praktis chapter 6 tu persamaan linear. Dia kata perimeter sebuah segi empat tepat ialah 56 apabila panjangnya dikurangkan 2 cm dan lebarnya ditambah 4 cm, sebuah segi empat sama terbentuk. Berapakah luas segi empat tepat itu? Okay. Jadi mula-mula kita lukis satu segi empat tepat dan label mengikut dia diberi. Okey, dia tak bagi label. Dia tak bagi panjang sisi itu berapa. Jadi kita buat sendiri X dan Y. Dan kemudian dia beritahu kita bahawa perimeternya ialah 56. Jadi perimeter ialah X tambah Y tambah X tambah Y. X tambah Y. Jadi dalam bahasa lain ialah 2X tambah 2Y ialah 56. Itu X tambah X tambah Y tambah Y. Jadi mula-mula kamu tulislah X tambah Y tambah X tambah Y untuk pastikan kamu ikut turutan. Bila kita ada persamaan macam ni yang di mana semua ini boleh bagi 2, kita bahagi dua dulu. Kita ringkaskan dulu. So, nilai X tambah Y ialah 28. Bagi dua, bagi dua, bagi dua. Okey. Dan seterusnya dia kata, apabila panjangnya dikurangkan 2 cm, okey, dia akan jadi, jadi kurangkan 2, dia jadi akan jadi apa? Segi 4 sama. Segi 4 sama, maknanya semua sisi sama. Panjangnya dikurangkan 2 dan
dan lebarnya tambah 4. Jadi lebarnya 1 tambah 4, dia akan jadi 1 segi 4 sama. Sekarang ni, okey. Jadi bila segi 4 sama, ini dengan ini samalah. Jadi kita kata x tolak 2 sama dengan y tambah 4. Okey? Jadi di sini kita ada, kita boleh asingkan x dengan y tu. Kita kata x tolak y sama dengan 6, iaitu 4 tambah 2 negatif 2 pindah sana akan jadi tambah. Okey. Dalam keadaan ini nak guna cara apa? Cikgu akan gunakan cara penghapusan sebab 1x 1y, 1x negatif 1y. Okey. Jadi apa kita buat? Kita tulis je x tolak y sama dengan 6. Kamu nak tambah atau tolak, dua-dua betul. Okey, kalau kamu tambah akan terhapus y. Jadi dapatlah 2x. Ni dapat 34. Jadi nilai x ialah 34 bagi 2 ialah 17. So nilai x ialah 17, nilai berapa? Nilai y kita kena masuklah. Masukkanlah salah satu persamaan. Jadi contohnya cikgu ambil yang ini sebab x tambah y. Jadi nilai x gantikan oleh 17 tambah y sama dengan 28. Jadi nilai y ialah 28 tolak 17, iaitu 11. Okey, biasanya yang ini 11 cm dan x adalah 17 cm. Jadi bila tolak 2 akan dapat di sinilah jadi 15 cm dan bila 11 ni tambah 4, okey, dah jadi 15 cm. Dah jadi segi 4 sama. Okey, adakah ini jawapan persoalan? Dia kata berapakah luas? Dia bukan tanya itu. Dia tanya berapakah luas segi 4 tepat ini. Jadi untuk luasnya ialah panjang dan lebar. Okey, dah memang kita kena ganti dululah nilai x dan y tu kita cari. Jadi okey, formula luas segi 4 tepat, panjang darab lebar. Di 17 darab 11. Jadi 17 darab 11 apa? Iaitu 187 dan unit ni sentimeter kuasa 2 kerana luas. Okey, harap kamu boleh faham. InsyaAllah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita nak sambung lagi dengan soalan nombor 6 daripada Marilah Praktis Persamaan Dia, chapter 6, tingkatan 1. Okey, buku teks. Okey, resit yang tidak lengkap di sebelah menunjukkan perbelanjaan Liza dan Kayling di restoran sedap. Harga secawan kopi adalah RM1 lebih daripada harga sebiji karipap. Berapakah harga bagi secawan kopi dan sebiji karipap? Okey, jadi dia kata dua cawan kopi RM tak nampak. Begitu juga dengan 4 biji karipap. RM pun tak nampak juga. Dan kemudian harganya ialah okey, jumlah dia RM 6.8. Okey, jadi berdasarkan perkataan harga secawan kopi ialah RM RM1 lebih daripada harga sebiji karipap, kita letakkan harga karipap sebagai RMX setiap satu dan harga secawan kopi ialah RMY. Jadi dengan menggunakan pernyataan tadi bahawa harga secawan kopi ialah RM1 lebih daripada harga sebiji karipap. Jadi mana lebih mahal? Harga secawan kopi adalah lebih mahal daripada harga karipap. Bagaimana nak samakan dia? Kalau kita tambahkan karipap ni dengan harga karipap dengan RM1, dia adalah bersamaan dengan harga kopi. Jadi kita kata sini ialah Y adalah X tambah 1. Harga karipap jika ditambahkan RM1 adalah bersamaan dengan harga kopi. Jadi seterusnya di sini
kita tahu bahawa kamu kena tahu bahawa dua cawan kopi ialah satu cawan kopi ialah Y. Dua cawan kopi ialah 2Y. Yang itu tapi tak adalah dalam resip tu tulis 2Y. Okey, dan kemudian 4 biji kari lipat ialah 4X. Jadi dari sini persamaan ini kita boleh nyatakan satu persamaan lagi, iaitu 2Y tambah 4X adalah sama dengan 6.8. Jadi kita ada satu persamaan dan ada satu persamaan lain. Jadi bagaimana kita nak selesaikan? Jadi kita boleh menggunakan disebabkan ini adalah cikgu dah jadikan persamaan itu dalam bentuk Y sama dengan X tambah 1. Cikgu akan gantikan terus, iaitu menggunakan penggantian. Cikgu akan gantikan tempat Y ini sebagai X tambah 1. Okay, jadi 2 bracket X tambah 1 tambah 4X sama dengan 6.8. Jadi kita buka bracket, jadi dapat 2 darab X dan 2 darab 1. Itu 2X tambah 2 tambah 4X sama dengan 6.8. Jadi kita akan pindahkan nilai 2 ni ke sana. Jadi kita dapat 6.8 tolak 2. Di sini 2X tambah 4X ialah 6X. Jadi kemudian nilai 6X ni ialah 6.8 tolak 2 ialah 4.8. Jadi nilai 6X adalah 4.8. Kalau nilai X ialah 4.8 bahagi 6, iaitu berapa? 0.8. Maknanya harga secara, bukan, harga karipap ni ialah 80 sen ataupun 0.8 ringgit. Jadi nilai Y, Y adalah X tambah 1, iaitu 0.8 tambah 1 iaitu 1.8. Jadi maknanya harga karipap ialah RM 0.8, harga kopi secawan kopi ialah RM 1.8. Sekian. Kita teruskan dengan soalan nombor 7 daripada persamaan linear dan bahagian marilah praktis pada muka surat 145. Encik Rizal dan isterinya membawa anak-anak yang berumur 12 tahun ke bawah. Okey, 12 tahun ke bawah untuk menyertai satu pakej percutian ke Pulau Redang. Mereka membelanjakan RM1150 untuk pakej ini. Bayaran untuk seorang dewasa dan seorang kanak-kanak masing-masing ialah RM350 dan RM150. Berapakah orang anak yang dibawa oleh Encik Rizal dalam percutian ini? Okey, jadi ini nampak macam persamaan linear saja. Okey, jadi kita ada di sini dia belanjakan RM1150 untuk package. Jadi okey, jadi ada berapa dewasa? Nampaknya ada 2 dewasa. Dewasa ada 2, kanak-kanak. Kanak-kanak tak tahu. Okey, ialah X. Jadi untuk di sini bayaran untuk seorang dewasa kena darab lah. Seorang dewasa darab dengan 350. Jadi dan kanak-kanak tak tahu. Tapi okey, kanak-kanak seorang kena bayar 150. Jadi bila kita campurkan kedua-dua ni, nilai dia cuma 1150. Jadi kalau kita nampak di sini, ada satu je algebra yang kita nampak, iaitu kita tak tahu berapakah orang anak yang dibawa oleh Encik Rizal. Okey. Jadi di sini kita selesaikan. Sini akan dapat 2 darab 350 dan 700 tambah 150X sama dengan 1150. Jadi untuk dapat, kita dapatkan nilai X, pertama kita pindahkan 700 dulu. 1150 tolak 700, kita dapat apa? Dapat 450. Jadi nilai X iaitu berapa orang anak, iaitu 450 bahagi dengan 150, iaitu 3 orang. Jadi dengan membawa 3 orang anak dan Encik Rizal dan isterinya, dia kena bayar 1150.
Okay, sekarang kita berada pada soalan nombor 8. Itu dan tajuk persamaan linear. Jadi kita pada matematik tingkatan 1. Okay. Jadi kamu baca sendiri soalan yang ada, iaitu Asnita kata umur saya adalah X tahun lebih daripada umur anda. Asnita kata saya berumur 13 tahun pada X tahun lepas. Dan kemudian Asnita kata umur saya menjadi 31 tahun pada X tahun kemudian. Berdasarkan perbualan mereka, berapakah umur Asnita dan Rasdina? Jadi, soalan itu apa? Berapakah umur? Umur bila? Umur sekarang lah. Okey, jadi kita ada dua orang. Asnita dan ada Rasdina. Apakah umur dia sekarang? Bila cikgu tak baca Asnita tu, cikgu tak tahu. Jadi Rasdina kata, saya berumur 13 tahun pada X tahun lepas. Kalau 13 tahun pada X tahun lepas, bermaksud umur sekarang ialah 13 tambah X. Kalau kamu tak faham itu, umur cikgu 30 tahun pada 19 tahun lepas, bukan sekarang. Okay. Umur cikgu 19 tahun lepas. Jadi umur sekarang 13 tambah 19. Okey. Jadi gitu juga Rasdina berumur 13 pada X tahun lepas. Jadi kita campurkan umurnya. Jadi kemudian Asnita kata kembali pula. Okey, kalau kamu tengok kita dapat maklumat ni bertergabung sikit. Tak semestinya daripada ayat pertama tu kita dapat terus. Jadi di sini dia kata umur saya X tahun lebih pada umur anda. Umur Rasdina sekarang yang ini. Jadi Asnita sekarang lebih X tahun daripada umur Rasdina sekarang. Jadi 13 tambah X tambah X. Ya, umur sekarang. Apa kaitannya? Tak ada kaitan. Dan tak boleh nak jadikan persamaan. Dan kemudian Asnita kata balik, umur saya menjadi 31 tahun pada X tahun kemudian. Okey, ni umur sekarang. X tahun lagi. Asnita 13 tambah X tambah X tambah X. Rasdina 13 tambah X tambah X. Kemudian adakah yang ini sama dengan ini? Tidak. Tapi dia kata, yang Asnita kata, umur saya menjadi 31 tahun. Jadi yang inilah sama dengan 31. Kerana dia kata, umur dia akan menjadi 31 apabila ditambahkan umur sekarang dengan X tahun. Jadi kita boleh selesaikan, kita kata 13 tambah X tambah X tambah X sama dengan 31. Seterusnya kita boleh selesaikan. Di sini 3X ialah 31 tolak 13. Kita dapat 18. Jadi nilai X ialah 18 bahagi 3, iaitu 6. Adakah umurnya 6 tahun? Tidak, itu nilai X. Jadi umur Asnita sekarang, gantikanlah 13 tambah 6 tambah 6, iaitu 25. Dan umur Rasdina 13 tambah 6, iaitu 19 tahun. Okey. Okey. Okey, itu ingat cengai tak habis lagi, rupanya dia dah habis. Dia tanya berapakah umur Asnita sekarang dan berapakah umur Rasdina sekarang, iaitu 25, 25 tahun dan 19 tahun. Sekian. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita nak menyambung pada soalan nombor 9. Daripada topik persamaan linear matematik tingkatan 1. Itu bahagian, marilah praktis. Itu pada muka surat 145. Tapi ini pada muka surat 146.
Jadi kita bacakan, dia kata graf garis lurus di sebelah mewakili populasi pokok yang ditanam di daerah P dan Q mulai tahun 2010. Persamaan linear yang diwakili oleh graf garis lurus bagi daerah P dan Q masing-masing. Okey, ya, kita ada P daripada bawah ke atas. Okey, itu Q sebenarnya. Okey. Ini P, di atas ni adalah Q. Ini bilangan tahun. Bilangan tahun itu X dan populasi pokok. Populasi pokok N. Okey, jadi daerah P tu, ini ialah N tolak 3X. N tolak 3X sama dengan 16. Dan kemudian Q ialah N tolak 5X. N tolak 5X sama dengan 10. Okey, dengan keadaan N ialah populasi pokok yang ditanam dan X ialah bilangan tahun selepas 2010. Okey, jadi sini kosong. Di tahun 2010. Pada tahun apakah kedua-dua daerah mempunyai populasi pokok yang sama? Nyatakan populasi pokok pada tahun tersebut. Okey, jadi pada tahun apakah kedua-dua daerah mempunyai populasi pokok yang sama? Jadi ini kita nak tahu nilai di sini. Ini akan memberi tahun keberapa dan ini nak beritahu populasi pokok tersebut berapa. Okey. Jadi untuk tahu nilai N dan X, kita gunakan persamaan serentak. Dalam kes ini, disebabkan kita ada N, cikgu akan lebih suka menggunakan secara penghapusan. Jadi cikgu tulis N tolak 3X sama dengan 16. N tolak 5X sama dengan 10. Jadi untuk hapuskan N, tolak saja. Okey, jadi ini penggunaan persamaan serentak secara penghapusan. Kerana apa? Cikgu dapati perkali bagi N tu punya sama. Dia senang gunakan penghapusan saja. Jadi kalau N tolak N ialah kosong, negatif 3 tolak negatif 5 ialah 2. Kamu tekan kalkulator lah. Dan 16 tolak 10 ialah 6. Jadi nilai X ialah 6 per 2 iaitu 3. Okey, jadi 3 itu maksudnya 3 tahun selepas 2010. Jadi sini 0, sini 3. Jadi maknanya ini tahun adalah 2013. 2011, 2012 dan 2013. Tapi dia juga nak tanya apakah populasi pokok? Populasi pokok itulah nilai N. Jadi kita masukkan saja nilai X sebagai 3 dalam mana-mana persamaan di sini. Okay, jadi cikgu ambil yang atas lah. Gantikan X sebagai 3. Jadi kita kata N tolak 3 darab 3 sama dengan 16. Okay. Right. Jadi cikgu percaya ni sebenarnya tidak mewakili nilai N yang betul-betul. Takkanlah 4 pokok, 5 pokok saja kan? Okey, jadi sekadar. Okey, jadi berapakah bilangan pokok? Jadi kita selesaikan N tolak 9 dengan 16. Jadi N sama dengan 16 tambah 9 iaitu 25. Okey, jadi biasanya kalau kita sibuk-sibuk buat graf ni, kita akan bercakap tentang porsi pokok yang banyak. Okey, mungkin satu sini mewakili 1,000. Jadi 25 mewakili 25,000 batang pokok. Jadi baru boleh sesuai buat graf. Kalau setakat bercakap tentang 25 batang pokok, kalau masih guru saja pun dah lebih. Okey, assalamualaikum. Baik, kita teruskan dengan soalan nombor 10 daripada baranglah praktis matematik tambahan matematik 3.1. Itu daripada topik persamaan linear.
Cikgu Latif merekod masa 100 meter bagi 3 orang murid, Amir, Ben dan Ravi. Masa larian Ben dan Ravi adalah sama. Purata masa larian bagi ketiga-tiga orang muridlah 13.3 saat. Namun, Cikgu Latif mendapati bahawa masa larian Amir tersalah. Tersalah catat daripada 3.5 saat kepada 15.3 saat. Hitung purata masa larian sebenar bagi ketiga-tiga orang murid itu. Okay, jadi kita kena tahu bagaimana mencari purata. Purata mencampurkan dalam kes ini masa-masa mereka setiap orang dan bahagi tiga. Dan kita, kalau kita nak tahu jumlah masa, kita boleh darabkan purata masa dengan tiga dan kita dapat jumlah masa. Dalam kes ini, okay, jadi cikgu kena catatkan dulu. Amir, Ben dan Ravi. Ben dan Ravi. Ben dan Ravi adalah sama. Kita letakkan sebagai X, masa dia sama. Dan kemudian dia kata purata masa adalah 13.3. Jadi yang untuk tahu, seolah-olahnya sini 13.3, sini pun 13.3, sini pun 13.3. Daripada data ini, kita boleh tahu berapakah nilai untuk untuk Amir. Okay? Jadi sebabkan dia tahu bahawa kita bahawa kita dapat seolah-olahnya 13.3 tu. Jadi 13.3 tu kalau kita darab 3 ataupun kita letakkan sini sebagai Y. Okay? Jadi kita boleh tahu perlu kita letak Y. Kita boleh letak Y. Jadi maknanya kita perlu tahu bahawa jumlah masa mereka ialah 13.3 darab 3, iaitu kita dapat 39.9 saat untuk ketiga-tiga pelari. Okey, kemudian berdasarkan maklumat tambahan, namun Cikgu Latif mendapati bahawa masa larian Amir tersalah catat daripada 13.5 kepada 15.3. Jadi kita, dia dah catat di sini, sebenarnya dia catat sini sebagai 15.3. Okey, jadi masa sebenarnya adalah berapa? Masa sebenarnya ialah 13, sebenarnya 13.5. Jadi apa perlu kita buat? Kita kena tahu yang 39.9 ini adalah dengan masa 15.3. Jadi kita kata X tambah X, iaitu Ben dan Ravi, tambah masa Amir yang sebenar, masa Amir yang disal catat tu, itu tambah 15.3 sama dengan 39.9 saat. Jadi kita boleh tahu untuk Ben dan Ravi. Okay, jadi di sini kita kata 2X sama dengan 39.9 tolak 15.3. Tolak 15.3 iaitu 24. Jadi 2X sama dengan 24.6. Jadi X ialah 24.6 bahagi 2, iaitu berapa? 12.3 saat. Jadi kita dapati sini ialah 12.3. Sini pun 12.3. Okey, jadi itu adalah masa sebelum diketahui bahawa Amir punya masa tu, sebelum diketahui bahawa Amir punya masa tu sebenar dicatatkan sebagai 15.3. Okey, jadi sekarang kita boleh potong dah. Jadi ini masa sebenar mereka atau masa tersalah catat. Okey. Jadi masa yang betul yang ini 13.5. Jadi untuk cari purata baru, okey, jadi untuk purata yang sebenar, kita kena campurkan masa setiap seorang dan bahagi dengan 3. Jadi sini
ini adalah 13.5 tambah 12.3 tambah 12.3 dan campur dulu dan bawa bahagi dengan 3 iaitu 12.7 saat. Okey, itu adalah purata larian sebenar untuk ketiga-tiga pelajar ini. Okay, soalan seterusnya, soalan nombor 11 daripada Barrel Practice Chapter 6 apa dia? Persamaan linear. Okay, soalannya, seorang pemborong membekalkan dua jenis buah-buahan nanas dan tembikai kepada gerai A dan gerai B. Jisim buah-buahan yang dibekalkan adalah seperti yang ditunjukkan dalam jadual di bawah. Okey, gerai A menerima 15 kg nanas dan 40 kg tembikai. Gerai B menerima 25 kg nanas dan 60 kg tembikai. Jumlah bayaran yang diterima daripada pemborong pada gerai A dan B masing-masing ialah RM90 dan RM140. Tentukan harga bagi setiap jenis buah-buahan per kilogram. Jadi, kita anggapkan pemborong ini menjual dengan harga yang sama pada gerai A dan gerai B. So, berapa nanas, berapa kg, berapa harga 1 kg? Ini adalah RM, X dan tembikai ialah RM, Y. Kita nyatakan, kalau kita tak tahu, kita tulis macam tu untuk untuk senangkan kita tulis pengiraan. Jadi, nanas untuk gerai A, dia beli 15 kg. Jadi darab dengan X dan 40 kg tembikai, jadi 40 Y dan dia dia membayar sebanyak RM90. Dan gerai B membeli 25 kg nanas dan 60 kg tembikai dan dia membayar RM140. Okay, jadi kita perlu selesaikan ni. Jadi bagaimana selesaikan? Kita nak gunakan teknik penghapusan ke ataupun nak gunakan penghapusan atau penggantian? Okey, jadi dalam kes ni cikgu lebih suka menggunakan penghapusan eh. Okey, jadi cikgu nak gunakan penghapusan. Jadi cikgu perlu samakan salah satu daripada X atau Y. Okey, jadi nak samakan X atau Y itu nak darab berapa? Okey, jadi yang paling senang darab je masing-masing. Darab masing-masing tu yang 15 ni kita darab dengan 25. Yang ini yang bawah ni darab saja dengan 15. Itu kalau kamu tak tahu apakah nombor, ada tak nombor lain yang lebih kecil boleh didarabkan supaya dia jadi sama. Okey, jadi kalau kamu boleh agak pula 15, 30, 45, 60, 75. Yang 25 ni ialah 25, 50, 75. Ha, jadi ini darab 3, ini darab dengan 5 pun boleh juga. Tapi untuk tak complicate the matter, kita darab yang sama saja. Eh? Okay, jadi kita 15 ini, kita darab dengan 25, akan dapat 375. Jadi 375X 40 pun darab 25 dapat 1000. Dan 90 darab 25 ialah 2250. Seterusnya 25 darab 15 dapat okay, of course lah 375 kan. Ha, okay, jangan buat kesilapan macam tu eh. Okay. 60 darab 15. 900. Dan 140 darab 15. Dan 2100. Jadi, tolak saja. Yang atas tolak yang bawah. Dan kita dapat 100Y. Yang ini tolak dapat 150. Jadi nilai Y ialah
150 bahagi 100 potong 15 dengan 10 ialah kita dapat 1.5 lah kalau kita nak letak dalam perpuluhan. Maknanya harga terbikai ialah RM RM1.50. RM1.50 RM 1.5. Jadi apa soalan dia? Tentukan harga setiap dua kali. Jadi kita nak dapatkan nilai X juga. Jadi untuk nilai X, cikgu nak ganti ke mana? Ganti yang nombor yang kecil sikit lah. 15X ni. Okey, jadi sini 15 dah 15X tambah 40Y. Y dah 1.5 sama dengan 90. Jadi yang ni kalau kita darabkan, kita dapat 60 kan. 15X tambah 60 sama dengan 90. Jadi 15X sama dengan 90 tolak 60 iaitu 30. Jadi nilai X ialah 30 bahagi 15 iaitu 2. Jadi harga nanas ialah RM 2 1 kilo dan termikai ialah RM 1.5 1 kilo pada harga pur. Okey, selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sampai kepada soalan terakhir daripada pada topik persamaan linear itu bahagian marilah praktis. Okey, pada muka surat 146. Okey, sebuah syarikat menghasilkan dua jenis pemacu pena P dan Q. Okey, kita ada P dan Q, jenis P dan jenis Q. Pada tahun 2015, keuntungan ialah okey, jadi tahun 2015 keuntungan daripada P dan Q ni dah RM350,000. Okey. Jadi berapa banyak daripada P, berapa banyak daripada Q yang itu tidak dinyatakan. Jadi kita katakan saja X dan sini lah Y, keuntungan daripada pada tahun 2015 daripada pemacu pena P ialah X dan pemacu pena Q ialah sebanyak RMY. Pada tahun 2016, keuntungan bagi pemacu pena P meningkat sebanyak 25%. Okey, jadi pada tahun 2016 ini meningkat sebanyak 25%. Dan pada Q merosot 10%. Jika jumlah keuntungan syarikat pada tahun 2016 ialah RM395,000. Oh, banyaklah. Tingkat RM395,500. Cari keuntungan yang diperoleh daripada setiap jenis pemacu pada tahun 2016. Okey. Jadi, berapa jumlah ni kita tak kisahlah sebenarnya. Apa yang pentingnya ada nilai dan kemudian nilai tersebut ditambah 25%, nilai ni ditolak 10% dan kita tahu jumlah dia. Jadi yang ini tak kisahlah. Okay? Jadi yang kita sekarang ni kita nak tahu bagaimana nak menulis dalam bentuk X atau Y untuk kenaikan sebanyak 25% ni. Katakanlah, katakan kita ada untung sebanyak RM50 dan kemudian tahun berikutnya untung naik sebanyak 25%. Jadi kita boleh kira satunya, kita kata 25/100 darab 50, nanti kita dapat jumlah kenaikan iaitu 25/100 darab 50 iaitu 12.5. Jadi katalah ini ialah pada tahun 2015. Jadi pada tahun 2016 ialah RM 62.5 sebab kita kena campurkan ini dengan ini. Okey? So, ada tak cara lain yang lebih ringkas lagi? Iaitu kita boleh kira untuk tahu jumlah pada tahun 2016 ni dengan menggunakan, instead of menggunakan 25%, kita kata 125/100. Okay, 125 itu 100 tambah 12.5.
Oh sorry, 100 tambah 25%. 100% tambah 25%. Bila kita tekan kalkulator, 125 per 100 darab 50, kita akan terus dapat 62.5. Okey. Jadi, apa tujuan ni? Supaya cikgu boleh beritahu kamu, untuk tahun 2016, dia punya keuntungan adalah 125%. Okey? Nilai keuntungan tu 125% daripada X. Sebab X adalah 100%. 100%. Okey? Jadi berdasarkan uji kaji cikgu ni lah. Okey, kamu nampak? Okey, 125%. 125% daripada nilai X. Begitu juga kalau kerugian. Okey, kalau untung, kita tambahkan 100 tambah 25. Kalau rugi, 100 tolak 10. Jadi di sini ialah 90% daripada Y. Okey, jadi di sini kita kata 125 per 100 X tambah 90 per 100 Y adalah sama dengan 395,500. Okey, ibu harap kamu boleh faham persamaan yang cikgu buat ni berdasarkan uji kaji yang kecil tadi tu. Okey, jadi itu adalah untuk tahun 2016. Jadi macam mana nak selesaikan? Tadi kita ada dua persamaan. Persamaan pertama ni apa? Persamaan pertama ni ialah X tambah Y sama dengan 350,000. Dan 125X tambah 90-100Y sama dengan 395,500. Jadi yang ini boleh diringkaskan. Kamu nak tulis dari desimal boleh. Kalau kamu nak tulis dalam bentuk ini boleh. Kemudian kamu darab 100, darab 100, darab 100, dia akan menghilangkan 100. Tapi kalau kamu nak tulis 1.25X tambah 0.9Y sama dengan 395,500 pun boleh juga. Okey? Okey, disebabkan cikgu perlukan space ni, cikgu kamu boleh tengok balik lah. Okey, di sini cikgu ringkaskan, cikgu gunakan dalam desimal eh. Okey, jadi kita dah ada dua persamaan. Macam nak selesaikan eh? Cikgu akan gunakan nak guna apa ni? Nak guna tunjukkan penggantian pula. Okey? Sebelum-sebelum ni kita gunakan penghapusan. Ini kita gunakan penggantian. Contohnya, cikgu kata X adalah sama dengan 350,000 tolak Y. Okey? Jadi kita akan gantikan nilai X sebagai 35,000 tolak Y. Jadi kita akan tulis 1.25X. Tempat X tu gantikan sebagai 350,000 tolak Y. Dan tambah 0.9Y sama dengan 395,500. Seterusnya, kita buka bracket. 1.25 darab dengan 350,000 iaitu 437,500 dan tolak 1.25Y tambah 0.9Y. Okey, ni dapat ni, darab ni dapat ini, ni darab ni dapat ini eh. Sama dengan 365,500. Dan di sini kita boleh kira ini dulu. Jadi kita akan dapat negatif tau. Jadi lebih senang lagi kalau cikgu bawa ni ke sini. Itu 437,500 tolak 395,500 sama dengan 1.25Y tolak 0.9Y. Okay, kita tolakkan 437,500 tolak 395,500 iaitu 42,000.
Jadi 42,000 sama dengan 0.35 Y. Jadi nilai Y adalah 42,000 bahagi dengan 0.35. Okey, bagi 42,000 bahagi 0.35 iaitu 120,000. Jadi nilai Y adalah 120,000. Jadi nilai X kita gunakan saja, itu X tambah Y. Jadi kita kata X tambah Y sama dengan ni. Jadi kita nilai Y ni 120,000. Kita X tambah 120,000 sama dengan 350,000. Jadi nilai X adalah 350,000 tolak 120,000. Okey, jadi 350,123 lagi tolak dengan 120,000 akan dapat 230,000. Okey, 230,000. Okey, itu nilai X dan Y yang cikgu kita letakkan. Tapi itu adalah keuntungan bagi tahun 2015. Jadi nilai X adalah nilai X ialah 230,000 dan nilai Y ataupun keuntungan daripada pena Q pada tahun 2015 ialah 120,000. Tapi itu tidak menjawab soalan. Itu yang kita perlu buat lagi. Pada tahun 2016, kita nak tahu berapa pada tahun 2016, iaitu kenaikan 25%. Macam mana kita kira ni? 125%. Itu lebih expert lah. Maksudnya 230,000. So berapa jumlah sebenar dia? Iaitu 125/100 darab 230, 123, iaitu 287,000. Itu RM ya, 500. Dan yang ini 90/100 darab 120,000 ataupun 0.9 darab 120,123. Okey, iaitu 108,000. Itu RM 108,000. Okey, jadi itulah jumlah keuntungan yang diperoleh melalui pena P dan pena Q pada tahun 2016. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan harap jumpa lagi masa akan.